Apabila mendengar perkataan negara yang disenangi, negara manakah yang terlintas di fikiran anda semua? Pada tahun 2022, apabila import minyak mentah dari Rusia dihadkan, taraf hidup rakyat Malaysia dijangka akan memasuki fasa krisis. Namun dengan bantuan daripada negara-negara Arab yang amat menyenangi Malaysia, negara kita berjaya melepasi impak besar tersebut seolah-olah suatu keajaiban. Mengapakah negara-negara Arab sanggup membantu Malaysia? Di sebalik kisah ini, terdapat hubungan yang amat mendalam antara institusi diraja Malaysia dan kerabat diraja Arab. Mari kita selami bersama. Apabila bercakap tentang Arab, imej apakah yang terbayang di fikiran anda? Gurun pasir, minyak, agama Islam, pelbagai gambaran mungkin muncul. Walaupun negara-negara Arab terletak jauh dari Malaysia, hakikatnya ramai di antara mereka yang amat mengagumi negara kita. Sebagai contoh, sejak kebelakangan ini, kebudayaan Malaysia, masakan Melayu dan seni silat telah mendapat populariti yang meluas di negara-negara Arab. Khususnya di Arab Saudi, festival kebudayaan Malaysia sering dianjurkan dan mendapat sambutan yang luar biasa. Ramai anak muda Arab yang mencintai budaya Malaysia dan ini melahirkan sentimen yang sangat positif terhadap negara kita. Namun begitu, sebab paling utama yang membuatkan negara-negara Arab berasa begitu akrab dengan Malaysia adalah kerana rasa hormat mereka yang tidak terhingga kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong. Masyarakat Arab amat kagum dengan sejarah kesultanan Melayu yang kaya dan amalan diplomasi antarabangsa yang telah diamalkan oleh kedua-dua Seri Paduka Baginda. Hubungan yang terjalin melalui diplomasi dan pertukaran budaya sejak sekian lama telah mengukuhkan lagi ikatan ini. Kalau begitu, izinkan saya memberikan contoh peristiwa sebenar yang menunjukkan betapa hormatnya kerabat diraja Arab terhadap institusi diraja Malaysia. Pada 1 September 2016, satu pertemuan bersejarah telah berlangsung di Istana Negara, Kuala Lumpur. Ia merupakan pertemuan antara seorang bekas Yang di-Pertuan Agong yang amat disegani dengan putera mahkota Arab Saudi, Muhammad bin Salman. Seri Paduka Baginda Agong terdahulu menzahirkan penghargaan atas keprihatinan yang ditunjukkan semasa Malaysia dilanda bencana alam tiba-tiba putera Salman yang kelihatan sedikit gementar di hadapan Seri Paduka Baginda menunjukkan riak wajah terharu wajahnya kemerahan sambil bertutur ia adalah tanggungjawab kami tuanku Malaysia adalah rakan kongsi yang amat penting sahabat sejati adalah mereka yang sentiasa ada di sisi di waktu susah ia adalah manifestasi persahabatan yang amat mendalam terhadap Malaysia Bukan itu sahaja. Sebelum memasuki bilik pertemuan, Putera Salman sempat meluahkan rasa kagumnya. Sungguh sederhana dan indah bilik ini. Estetikanya amat berbeza dengan negara saya. Satu sudut gambar dari bilik pertemuan itu menarik perhatian rakyat Arab Saudi. Ruang yang tidak sarat dengan hiasan mewah, hanya dihiasi sebuah pasu bunga yang digubah indah. Cahaya matahari yang menembusi langsir menyerlahkan lagi keanggunan bilik itu dengan sentuhan Melayu yang asli. Apabila gambar pertemuan di ruang yang sederhana ini tersebar ke seluruh dunia, ia menerima pujian dan kekaguman daripada masyarakat antarabangsa. Saya sentiasa kagum dengan keindahan estetika Malaysia, tetapi gambar pertemuan ini adalah lambang yang paling jelas Melihat gambar ini, saya gembira melihat putera Salman berbual dengan begitu santai tanpa memerlukan hiasan mewah seperti baldu atau permata. Suasana tenang yang terpancar dari gambar ini memberikan rasa keagungan yang sukar diungkapkan dengan kata-kata. Mereka terpukau dengan cara Malaysia menonjolkan keanggunan yang sangat berbeza daripada istana-istana mereka yang dihias serba mewah. Hakikatnya, Putera Salman dikenali dengan gaya pertuturan yang tegas dan diplomasi yang agresif. Namun semasa menghadap Seri Paduka Baginda Agong terdahulu, cara bertutur dan gerak gerinya penuh dengan rasa hormat yang mendalam. Dalam perbualan itu, Putera Salman menunjukkan sikap yang amat rendah diri, menzahirkan pemahaman dan penghormatan terhadap budaya Malaysia dan institusi raja berperlembagaan. Bukan hanya Putera Salman Almarhum Raja Abdullah dari Arab Saudi yang mangkat pada tahun 2015 juga merupakan seorang tokoh yang membina hubungan erat dengan Malaysia. Raja Abdullah telah lama mementingkan pertukaran ekonomi dan budaya dengan Malaysia. Setiap kali ada kenamaan dari Malaysia datang menghadap, soalan pertama baginda selalunya ialah adakah seri paduka baginda yang di-Pertuan Agong sihat sejahtera? Ini menunjukkan betapa tulusnya baginda mendoakan kesihatan dan kesejahteraan Seri Paduka Baginda. Ini adalah kisah simbolik persahabatan antara Malaysia dan Arab Saudi. Sikap Raja Abdullah ini menunjukkan rasa hormat yang melangkaui etika diplomatik biasa dan membuktikan betapa Seri Paduka Baginda Agong sebagai ketua negara amat dihormati di peringkat antarabangsa. Daripada kisah-kisah ini jelaslah minat yang mendalam terhadap institusi diraja Malaysia dan persahabatan yang telah lama terjalin antara kedua-dua negara. Di kalangan kerajaan-kerajaan kaya di Timur Tengah, rasa hormat yang mendalam terhadap institusi diraja Malaysia telah berakar umbi. Buktinya adalah satu peristiwa mengagumkan yang berlaku pada tahun 2012. Pada tahun itu Amir Kuwait telah melakukan lawatan negara ke Malaysia sebagai tetamu diraja. Lawatan itu adalah atas undangan Seri Paduka Baginda Agong dan untuk meraikan ulang tahun hubungan diplomatik antara Malaysia dan Kuwait. Walau bagaimanapun pada ketika itu Seri Paduka Baginda Agong terdahulu sedang dalam tempoh pemulihan selepas menjalani satu pembedahan. Pihak istana negara telah memaklumkan kepada Kuwait bahawa jika kesihatan Seri Paduka Baginda tidak mengizinkan Baginda tidak perlu berangkat untuk menyambut ketibaan Amir Memadai jika Tunku Mahkota yang menjalankan tugas rasmi tersebut. Amir Kuwait menzahirkan rasa simpati dan prihatin. Namun Amir Kuwait amat terkejut dengan apa yang disaksikannya. Mustahil Baginda bersusah payah datang melawat Malaysia masakan patik tidak pergi menyambutnya. Walaupun Seri Paduka Baginda Agong telah mewakilkan Tunku Mahkota untuk majlis santapan malam negara, Baginda tetap membuat keputusan walaupun kesihatan tidak mengizinkan untuk berangkat ke pangkalan udara sebanyak dua kali untuk upacara sambutan rasmi dan upacara keberangkatan pulang. Amir Kuwait berasa amat terharu dan sentiasa berkata kepada orang di sekelilingnya, Seri Paduka Baginda Agong terdahulu amat berhati mulia. Walaupun kesihatannya tidak sempurna, kepribadian dan penampilan Baginda adalah teladan seorang ketua negara. Kisah-kisah yang menyentuh hati ini adalah sebab mengapa institusi diraja Malaysia dihormati di seluruh dunia. Bukan itu sahaja, Malaysia adalah negara yang sering berhadapan dengan bencana alam sejak zaman dahulu sama ada banjir, ribut atau kemarau. Bencana yang datang silih berganti tidak terkira banyaknya. Pada waktu-waktu beginilah, kelibat kerabat diraja yang sentiasa berada di sisi rakyat memberikan semangat kepada kita semua. Imej ahli kerabat diraja mencemar duli ke kawasan bencana dan beramah mesra dengan mangsa di pusat pemindahan sementara sering kita lihat. Kita sering melihat gambaran ini melalui televisyen dan menganggapnya sebagai perkara biasa. Tetapi apabila kita melihat reaksi dari luar negara, kita perlu mengubah pandangan kita. Semasa peristiwa banjir besar yang melanda negara, Seri Paduka Baginda Agong terdahulu dan Raja Permaisuri Agong telah berangkat melawat sebuah pusat pemindahan. Baginda berdua duduk bersila di atas lantai bersemuka dengan mangsa dan memberikan kata-kata semangat dengan penuh kehangatan. Apabila gambar-gambar lawatan ini disiarkan di internet, ia menerima pujian dan kekaguman dari seluruh dunia. Ada yang memuji kepribadian mulia itu dengan berkata, "Itulah raja yang sebenar. Baginda duduk di atas lantai di hadapan rakyatnya, Baginda adalah seorang raja yang agung." Tetapi apa yang mengejutkan mangsa bencana dan warga asing bukan itu sahaja. Sungguh tidak disangka Raja Permaisuri Agong ketika itu turut mencemar duli. Pada masa itu, Seri Paduka Baginda Permaisuri sedang menghadapi tekanan yang amat besar untuk menyesuaikan diri dengan kehidupan istana dan pelbagai khabar angin yang menguji ketabahan. Tetapi apabila melihat rakyat yang kehilangan tempat tinggal dan anak-anak yang kehilangan ibu bapa akibat banjir besar, Sri Paduka Baginda Permaisuri membuat keputusan yang tegas. Inilah masanya untuk berkhidmat demi rakyat. Sri Paduka Baginda Permaisuri berangkat ke pusat pemindahan duduk bersila di atas lantai dewan sekolah yang sejuk tanpa sebarang alas dan beramah mesra dengan rakyat seorang demi seorang. Walaupun Baginda telah lama tidak muncul di kalayak ramai kerana isu kesihatan, pihak istana memaklumkan bahawa lawatan ini adalah atas kehendak peribadi kedua-dua seri paduka Baginda. Serta merta catatan pujian untuk Baginda membanjiri media sosial dari seluruh dunia. Apa yang menakjubkan ialah Raja Permaisuri Agong menatap mata setiap mangsa dan mendengar dengan teliti. Ini bukan drama politik tetapi manifestasi empati yang tulen bukan untuk menunjuk kuasa tetapi kepribadian seorang permaisuri yang rendah diri dan sentiasa di sisi rakyat. Sungguh mengagumkan. Seri Paduka Baginda Permaisuri sendiri pasti mempunyai dugaan peribadi tetapi Baginda tetap mengambil berat tentang rakyat dan mencemar duli. Sungguh luar biasa kelembutan hatinya. Gambaran di mana kedua-dua Seri Paduka Baginda yang menjadi lambang perpaduan rakyat Malaysia sentiasa menyantuni rakyat telah membuatkan ramai rakyat Malaysia berasa bangga. Terutamanya Seri Paduka Baginda Permaisuri yang berangkat ke pusat pemindahan walaupun sedang menghadapi cabaran yang berat, patik merafak sembah dengan setinggi-tinggi penghargaan. Lebih daripada itu, ada lagi kisah yang menunjukkan betapa institusi diraja Malaysia telah lama dihormati oleh dunia Arab. Kisah ini berkaitan dengan Putera Bandar bin Sultan, seorang tokoh berpengaruh dari Arab Saudi. Putera Bandar yang memegang jawatan penting dalam bidang keselamatan adalah seorang yang sangat sukar untuk ditemui. Namun duta besar Malaysia pada ketika itu telah diberi peluang istimewa untuk bertemu dengan Putera Bandar. Biasanya saya tidak bertemu dengan duta-duta asing tetapi Malaysia adalah satu pengecualian kerana saya amat menghormati institusi diraja Malaysia. Kata-kata ini menjadi saksi penting yang menunjukkan hubungan istimewa antara Arab Saudi dan Malaysia yang terus dikenang sehingga hari ini. Dengan penghormatan istimewa yang dimiliki oleh kerabat diraja Arab terhadap institusi diraja Malaysia, muncullah satu pepatah terkenal untuk mendapatkan bekalan minyak yang stabil dari negara-negara Arab. Diplomasi diraja adalah cara yang terbaik. Aura institusi raja-raja Melayu amat besar bagi raja-raja Arab. Ini adalah kata-kata seorang eksekutif syarikat minyak semasa krisis minyak pada tahun 1970. An Daripada contoh-contoh tadi, cukuplah untuk kita faham betapa hormatnya kerabat diraja Arab terhadap institusi diraja Malaysia. Tetapi dari manakah datangnya rasa hormat ini? Sebahagian besarnya berkait rapat dengan peranan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong. Apakah imej yang anda ada tentang Seri Paduka Baginda Permaisuri? Mungkin terbayang kebijaksanaan Baginda, pendidikan tinggi dari luar negara dan personaliti yang anggun tetapi negara-negara Arab yang kita sebutkan tadi adalah antara negara penting yang menyimpan kenangan lawatan seri paduka baginda permaisuri sebagai wakil negara untuk menjalinkan hubungan antarabangsa buat pertama kalinya selepas perkahwinan diraja peranan seri paduka baginda permaisuri di negara-negara Arab telah membuatkan kerabat diraja Arab terpegun Imbas kembali pada masa Seri Paduka Baginda yang di Petuan Agong masih bergelar Tunku Mahkota. Baginda bersama isteri Baginda, Raja Permaisuri Agong sekarang telah melakukan lawatan rasmi ke Timur Tengah. Di negara-negara Islam, struktur masyarakat yang didominasi oleh lelaki adalah amat ketara. Peranan wanita seperti Permaisuri di arena diplomatik bukanlah sesuatu yang lazim. Oleh itu, pada mulanya, kerabat diraja Arab lebih menumpukan perhatian kepada sambutan untuk Tunku Mahkota dan kurang memberikan perhatian kepada isteri baginda. Perbezaan layanan ini paling ketara dalam Majlis Santapan Malam Negara yang merupakan platform penting untuk diplomasi. Cukuplah sekadar menjemput Tunku Mahkota seorang, pada mulanya negara-negara timur tengah merancang untuk hanya membenarkan kaum lelaki menghadiri majlis tersebut selaras dengan adat Arab di mana wanita tidak duduk semeja dalam upacara rasmi. Tetapi rancangan itu akhirnya membuatkan kerabat diraja Arab Saudi dan Oman berasa kesal. Apabila tungku mahkota dan isteri baginda tiba di lapangan terbang Arab Saudi, ramai ahli kerabat diraja dan pasukan kawalan kehormat hadir untuk menyambut. Sebaik sahaja kedua-dua baginda turun dari pesawat, kerabat diraja Arab Saudi segera menghampiri dan berjabat tangan dengan Tunku Mahkota, seolah-olah tidak mempedulikan isteri baginda. Tetapi pada ketika itu, isteri baginda telah melakukan sesuatu yang mengejutkan. Subhanallah, apa yang sedang berlaku? Baginda menundukkan kepala dan meletakkan tangan di dada sebagai tanda hormat kepada setiap anggota kawalan kehormat sambil berjalan melepasi mereka. Biasanya, kerabat diraja tidak akan melakukan isyarat hormat kepada askar biasa. Tindakan seumpama ini daripada seorang kerabat diraja adalah sesuatu yang tidak pernah berlaku tetapi baginda menatap mata setiap askar untuk menyampaikan rasa terima kasih sambil memberikan isyarat hormat di sepanjang laluan tindakan ini menunjukkan kepribadian baginda yang rendah diri dan lemah lembut serta amat mengejutkan kerabat diraja Arab Saudi ini kerana tidak pernah ada kerabat diraja dari negara asing yang menunjukkan isyarat hormat kepada askar ketika tiba di Arab Saudi ia meninggalkan kesan yang amat mendalam tetapi itu hanyalah secebis daripada kebijaksanaan diplomasi Seri Paduka Baginda Permaisuri. Selepas itu semasa menghadap raja kerabat diraja Arab Saudi yang tertarik dengan isyarat hormat yang luar biasa itu, mula menyapa baginda dan baginda melakukan sesuatu yang tidak dijangka oleh sesiapa. Assalamualaikum. Baginda memberi salam dalam bahasa Arab. Ahli kerabat diraja Arab Saudi terkejut dan tersenyum lalu mula berbual dengan baginda. Kemampuan berbahasa tanpa memerlukan penterjemah dan kemahiran perbualan yang membuatkan lawan bicara tersenyum menunjukkan tahap kemahiran komunikasi baginda yang tinggi. Keesokan harinya di sebuah majlis makan tengah hari berlakulah satu peristiwa yang membuatkan pihak Arab Saudi menilai semula perwatakan baginda. Seorang timbalan Gabeno membawa seekor helang pemburu untuk ditunjukkan. Beliau meminta tungku mahkota memakai sarung tangan khas dan membiarkan helang itu hinggap di tangan baginda. Helang itu berdiri tegak di tangan baginda walaupun penutup matanya dibuka. Tiba-tiba isteri baginda bertitah, "Bolehkah patik cuba memegangnya?" "Eh, apa yang tuanku katakan tadi?" Walaupun ia satu permintaan yang sukar dipercayai, Timbalan Gabenor itu menukarkan sarung tangan dari Tunku Mahkota kepada Baginda dengan terpinga-pinga. Dan Baginda membiarkan hilang itu hinggap di tangannya tanpa teragak-agak, memandangnya dengan pandangan yang penuh kasih sayang. Semangat Baginda tidak terhenti di situ. Bolehkah Patik mengusapnya? timbalan Gabeno itu bertambah terkejut, memandang Baginda seolah-olah tidak percaya, tetapi tetap memberikan kebenaran. Baginda mengusap belakang helang itu dengan lembut. Tunku Mahkota yang berada di sisi turut menghulurkan tangan dan mengusap helang itu dengan penuh mesra. Langsung tidak takut pada helang yang ganas itu? Tidak kusangka Baginda seorang wanita yang mempunyai keberanian dan kelembutan sebegitu rupa sikap yang semula jadi dan anggun serta kasih sayang terhadap haiwan membuatkan timbalan Gebeno itu amat kagum suasana sambutan menjadi lebih mesra dan peristiwa yang benar-benar mengangkat martabat baginda di kalangan kerabat diraja Arab berlaku pada malam itu Malam itu isteri tungku mahkota yang tidak dijemput ke majlis santapan malam negara telah menghadiri sebuah parti khas untuk wanita yang terdiri daripada isteri dan putri kerabat diraja. Apa yang dimaklumkan kepada mereka pada mulanya ialah untuk menguruskan makanan dan persembahan bagi menghiburkan isteri tungku mahkota dari Malaysia yang dianggap sebagai tetamu biasa. Tetapi apabila baginda tiba, para wanita Arab terpegun sungguh jelita. Baginda yang sedar akan peranannya sebagai duta muhibah mengenakan baju kurung diraja yang ditenun daripada songket terengganu yang halus. Busana kebangsaan yang indah dan lain daripada yang lain serta penampilan yang anggun serta merta memukau para wanita Arab. Selepas itu, para wanita Arab mula menyedari pesona sebenar Baginda. Baginda mula berbual dengan wanita di sekelilingnya tanpa memerlukan penterjemah. Malah, Baginda berbual dengan begitu rancak dengan bonda raja sehingga menjadi kesayangan. Mampu berkomunikasi sebegini rupa tanpa penterjemah. Baginda bukan orang biasa. Kemahiran diplomasi ini apabila Baginda menjadi permaisuri kelak pasti akan menjadi aset diplomatik yang tidak ternilai. Kali ini, jika kita tidak menjemput Baginda ke Majlis Santapan Malam Negara, ia akan menjadi satu kerugian besar bagi kerabat di Raja Arab. Kabar angin tentang kehebatan diplomasi Baginda yang luar biasa tersebar dengan pantas di kalangan kerabat diraja Arab. Di negara seterusnya yang dilawati, jadual asal menetapkan hanya Tunku Mahkota akan menghadiri majlis santapan. Tetapi kerabat diraja yang telah menyaksikan kejayaan isteri Baginda merayu agar jadual diubah dan meminta Baginda turut dijemput. Akhirnya, kehadiran kedua-dua baginda di majlis santapan malam negara menjadi kenyataan di tengah-tengah amalan Islam yang ketat di mana wanita tidak duduk semeja dalam upacara rasmi. Ini adalah satu peristiwa yang amat istimewa menunjukkan kebijaksanaan diplomasi Seri Paduka Baginda Permaisuri ketika itu isteri tungku mahkota telah diselahkan sepenuhnya. Melalui peristiwa-peristiwa ini, terbukti bahawa kemahiran komunikasi yang tinggi, pemahaman budaya dan yang paling penting, sikap yang penuh hormat dan ikhlas terhadap orang lain telah meninggalkan kesan yang mendalam di hati kerabat di Raja Arab. Dengan menggunakan pengalaman, digabungkan dengan kehangatan peribadi dan kepekaan sebagai seorang wanita, terjalinlah persahabatan antarabangsa yang sejati yang merentasi tembok bahasa dan budaya boleh dikatakan bahawa kebijaksanaan diplomasi Seri Paduka Baginda Permaisuri telah membina sebuah jambatan persahabatan yang gemilang merentasi sempadan terdapat satu peristiwa mengagumkan yang menjadi simbol kisah ini semasa lawatan ke Oman selepas tungku mahkota baginda memberi salam kepada Sultan Qaboos sungguh anggun cara baginda memberi hormat Baginda mengangkat sembah dan merendahkan badan dengan lemah lembut mengikut adat Melayu untuk menunjukkan rasa hormat. Pada mulanya, kedua-dua baginda menyaksikan pertunjukan menunggang kuda dan unta tradisional bersama Sultan Kabus. Tiba-tiba seekor kuda yang dihiasi dengan kain tenunan merah yang indah melangkah ke hadapan. Sultan Kabus membawa baginda ke arah kuda itu dan bertitah sesuatu yang mengejutkan. Kuda ini adalah baka Arab tulen yang sangat istimewa, seekor kuda yang sesuai untuk seorang wanita yang jelita seperti tuanku. Beta hadiahkan kuda ini kepada tuanku. Kedua-dua baginda amat terkejut dengan hadiah itu. Kuda baka Arab tulen ini kemudiannya menjadi sesuatu yang tidak ternilai yang membantu mengeratkan lagi hubungan antara baginda dan kerabat diraja Arab masa berlalu. Selepas memasuki istana, baginda terpaksa menghadapi pelbagai cabaran. Melangkah ke dalam dunia yang penuh dengan adat resam dan peraturan yang ketat, baginda memerlukan masa untuk menyesuaikan diri dengan persekitaran baharu. Tanggungjawab sebagai seorang kerabat diraja amat berbeza daripada pengalaman lalu dan tekanannya pastinya di luar imajinasi, terutamanya pelbagai khabar angin yang memberi tekanan hebat kepada baginda. Dalam waktu yang sukar itu, doktor telah memberikan satu nasihat yang menarik. Dalam keadaan begini, Mengurangkan pertemuan dengan orang ramai dan berinteraksi dengan haiwan yang tidak memerlukan kata-kata akan membantu memulihkan semangat. Cubalah menunggang kuda, tuanku. Pada mulanya, baginda teragak-agak, tetapi setelah mencubanya, hasilnya amat memberangsangkan. Masa yang diluangkan bersama kuda dari Oman itu di tempat yang sunyi dan jauh dari kesibukan istana membantu memulihkan dan menenangkan jiwa baginda yang pencinta haiwan. Mata kuda yang jernih dan kehangatannya pasti telah memeluk jiwa baginda yang letih dengan lembut. Waktu inilah satu-satunya masa yang membuatkan baginda melupakan segalanya dan menjadi diri sendiri. Kemudian apabila puteri baginda dilahirkan, puteri baginda juga amat menyayangi kuda ini. Puteri baginda membesar dengan menunggang kuda bersama bondanya. Kuda ini telah menjadi seperti ahli keluarga yang penting bagi kerabat diraja. Kuda Arab ini adalah bukti persahabatan yang mendalam antara kedua-dua negara. Seri Paduka Baginda Permaisuri menggunakan kuda ini sebagai medium untuk menghubungkan budaya Melayu dan Arab. Walaupun terpaksa menghadapi pelbagai rintangan, ikatan antara Seri Paduka Baginda Permaisuri dan Kerabat di Raja Arab tidak mungkin dapat diputuskan. Hubungan persahabatan antara Malaysia dan negara-negara Arab yang berterusan sehingga ke hari ini berakar umbi daripada kehangatan hati dan kebijaksanaan diplomasi yang luar biasa dari Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong dan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong hadiah daripada Sultan Oman adalah bukti persahabatan yang mendalam antara kedua-dua negara Seri Paduka Baginda Permaisuri telah mengeratkan lagi hubungan antara Malaysia dan Arab dengan kebijaksanaan diplomasi baginda Baginda telah mengharungi pelbagai kesukaran dan sentiasa menjalankan tugas diraja dengan penuh keanggunan kekuatan dan keanggunan itu turut dipandang tinggi dalam budaya Arab Ikatan antara kerabat diraja Arab dan institusi diraja Malaysia menjadi lebih mendalam melalui lawatan balas dan pertukaran budaya yang telah lama terjalin. Khususnya hubungan dengan negara-negara Arab telah melangkaui dimensi kepentingan sumber tenaga, berkembang menjadi persahabatan peribadi antara kerabat diraja. Hubungan kedua-dua pihak melangkaui hubungan diplomatik biasa dan membina kepercayaan yang kukuh dengan kerabat diraja Arab berkat kepribadian yang mesra dan kemahiran komunikasi kedua-dua Seri Paduka Baginda.